Assalamualaikum kepada semua penonton-penonton YouTube channel Maui World. Silent please. No budget for you. Terima kasih yang subscribe, yang tengok kita punya video-video kat YouTube channel Maui World TV ni. Pakai. Jangan lupa untuk on notifikasi tu. Loceng tu. Like, share, comment, comment, share, share, like, like. Subscribe, subscribe. Baik, hari ni hari Khamis bersamaan dengan 3 November. November. 3 November. Ada semua majlis yang dia majlis ni jemput kita orang lah. Jemput kita orang datang. So kita orang pun tak tahu apa sebenarnya. Dia jemput ni untuk apa? Pun tak apa. Korang... pakai glamour-glamour macam ni. Kau rasa? Okey. Kita tengok nanti kat sana apa jadi. Makan roti dulu guys. Breakfast makan roti. Jom, jom, jom. Kita dah sampai dekat Niaga Times. Okay, korang tengoklah apa kejadian kat dalam nanti. Okay? Niaga Times. Bapak-bapak, terima kasih Tan Jemputan ini. Ya, terima kasih Niaga Times. Sudi jemput kami. Sudi jemput dan tak tahu apa kejutannya. Dan kita cakaplah tahniah untuk Mami pun. Belum. Belum. Kita jatuh dapat tangan di dalam tu. Tangan macam lubang. Kita tengok dalam tak tahu apa kejadian. Jom.
Tuan Seri yang bagi pihak majlis, kami ucapkan terima kasih kepada Next for Best Film Production Company of the Year, we congratulate MW Entertainment City of Raha. Directed by Andreas Maui and Adi, founder to receive the award. Wow. Terima kasih. Oh, okay. Gama. Dah habis dah event kita ini. Betul. Anjuran Niaga Times, mana dia orang buat kejutan rupanya bagi award pada award tau, tengok tu apa tu Best Film Production Company of the Year. Alhamdulillah. MW Maui Entertainment ni dah hampir 10 tahun dan saya dalam company MW Entertainment ni menjalankan kerja saja. Producernya dia berdua. Alhamdulillah. Dia orang yang kita berjaya bersama. Dia orang keluar duit, saya buat kerja. Sama-sama kita kuli. So tahniahlah. Tahniahlah. Tahniah juga. Tahniah Mawi. Air tangan Mawi juga. Alhamdulillah. Kita pun tak tahu juga macam mana nak buat filem. Ya. Alhamdulillah. Okay. So terima kasih. Dan jangan lupa untuk terus maintain. Okay. Beritahu kawan-kawan untuk subscribe Mawi World TV. Betul. Cantik. Assalamualaikum. Assalamualaikum.